Hai, assalamualaikum semua. Okey, hari ini aku nak tunjuk dekat korang cara macam mana korang nak remove playground daripada yang ini kepada yang ini. Okey, first sekali apa yang korang kena buat, korang pergi Google and then korang type remove biji. Korang klik link yang pertama. Tekan upload image. Dan pilih gambar yang korang nak remove background. Okey, dah siap. Korang boleh terus download dan boleh terus guna.